Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is We Fishing. This afternoon I'm going ke tempat yang selalu ku ngalen di selalu ke, which aku jarang sudah ke sana. Kali jarang. I don't know how long has it been bila last time ku sana. And today aku akan cuba lagi land base testing some lures. Bukan lu baru lah, tapi just to like macam show bis kita yang melihat video ni dan macam mana actionnya lu satu, and then macam mana yes, diet ni dietnya ni klasik tu aku punya video lah. Okay, coming soon ni punya video clip. Me and the boys, that means me and all will be doing the video clip. Anyways, let's go back to the main point. Main pointnya aku akan cuba lure sana. Itulah duo spearhead. Mungkin yang anak-anak Gen Z dah tahu ni. Maksudku tu yang ini. Hello. Tu nah. CD zaman komunis. Klasik. Tadi dengar lah apa-apa lagunya. Okay. So alright, tadi dengar apa ada lagunya ni sini ni. Sambil on the way tu kita ni bahibu. Akulah yang bahibu lah. Dengar lagu-lagu klasik. Oh, lagu ungu. Alright, dua sudah. Sungainya kita ni cek lah macam mana si nenek. Okay, let's go. Bismillah. Kalau main di sungai cuma nenek, selalunya jangan hampir-hampir lah. Astagfirullahalazim. Okay, so far sini aman. Ya nampak ke hampir ke aing lah. Belum ada pulang usulnya. Aing gaksud. Ini cuba pakai yang dua tu dulu lah. Jangan ya. Ini duo. Duo spearhead. Let's try. Alright. Bismillah. Tawakkal kepada Allah. Wala haula wala quwwata illa billah. Ada miss. Ada fishnya. Bulan-bulan kah atau selongsong, wallahu alam. Tapi kita ni cuba lagi. Bismillah. Aduh mak, atau jangan tok. Atau jangan. Ini batangan ni ngacau apa? Sanang ku dikit membalang. Oke. Ada misteri. Kita cuba lagi. Come on. Pujuk. Pujuk memujuk sekarang. Miss. Dan bulan gila. Sepertinya bulan-bulan ini. By the way, reel ni Captain Fred. Kalau nampak tu lah. Captain Fred. Tadi Captain Fred 15 pound. Reel saya 1000. Miss lagi. Belum bulan ni soalnya. Aku rekod sini selongsong 2.9 kilo. Hai. Ini kalau ada lagi yang macam tu, best juga. Cuba gulung straight. Nah, tu nah. Woi, big. Big fish. Makan pulang, miss. So far ni syok man. Ia punya weight untuk dimakan pun cun. Sedangkan aku punya tadi 15 pound, dia 15. So quite heavy kalau kan dikira. Ini lupa je mencik ni mok. Sok water. Ni apa ya? UV spearhead.
So if you are interested in having this, di Captain Fred nya ada. Okay, let's order 16. Ini sinking kelang. Ini sinking kali semua. Ini cuma yang rasa sinking kali juga. Tapi we try to change the color lah saja. Okay, let's try white and red. Kami cuba kalau ini floating ke sinking. Okay, sama. Tapi tidak apa lah. Different color. Untuk ini lagi mencarap. Sama pulang benarnya. Okay. Oh, on coba. Nah, kan? Bulan-bulan. Yes. Good size tarpon, Indo-Pacific tarpon. Jangan menyangkut ke sana. Ah. Okay. Eh, jangan lompat. Yes. Solid hook up. Yes. Okay. Oh, pasal bulan-bulannya. Kemai. Mana itu perambut kau ni? Okay. Sabar. Let me open dulu. Okay. Indo Pacific tarpon, quite good size. Kurang kan dikira good size pulang ni. Oh, nah. Taus dah. Okay. Fast release. Yang putih Mia. Ryuki. Melangkang metakail. Biasalah barang ni untuk light sebenarnya. Jadi metakailnya memanglah anda tagap. Anda peluskan sebalik. Katanya main release direct tadi. Tapi since 9 bulan ni kalau melompat memanglah malah lepas. So, nak kan cepat-cepat saja lah. Just to have a look and have fun with the fish. Okay. Ini pukul 3 lalu, pukul 4. So, sampai lah ke sungai seperti lagi mentes di sana. Angin. Kalau sini paksa je, sini saya sedikit berijab ni. Faham-faham macam tadilah juga. We try dulu lah. Bismillah. Yang mana bisa ya soalnya. Oh, ada. Yes. Apa ikannya ni? GT. Alamak. Pearl hook lah. Pearl hook lucky talk. Yo. Ada ke lucky talk. Pearl hook. Kita ni lepaskan. Masalah kundang dah mau mulih ini. Sabar. Nah, lagi tok. Small GT. Kayak ni. Mantap. Let's go. That's it for today.